Presiden PAS Abdul Hadi Awang menyifatkan rakaman audio perbualan Najib Razak yang didedahkan oleh SPRM baru-baru ini tidak boleh dijadikan sebagai saksi. Sebaliknya, Abdul Hadi berkata sebarang tindakan perlu diserahkan kepada pihak berkuasa untuk disiasat dan dinilai. Menurutnya, audio ini tidak boleh jadi saksi. Audio ini ialah satu keterangan saja yang perlu diserahkan kepada pihak berkenaan untuk disiasat. Terserah kepada polis, pihak Jabatan Peguam Negara, pihak kehakiman untuk menilainya. Katanya lagi, bukan rakyat yang buat keputusan. Kita ada mahkamah, kita ada institusi yang menguatkuasakan undang-undang. Tambah Hadi, jangan jadikan rakyat sebagai hakim. Beliau berkata demikian dalam video hantaran yang dimaknai di Twitter dan Facebook beliau hari ini. Saya, audio ini tak boleh jadi saksi. Audio ini ialah satu keterangan yang perlu disuruh kepada pihak yang berkenaan untuk siasat. Tersuruh kepada polis, pihak pemimpin Jabatan Peguam Negara dan pihak kehakiman yang dapat menilai. Bukan rakyat yang membuat keputusan. Kita ada mahkamah, kita ada institusi yang membuat kuasakan undang-undang. Jangan perlu kita jadikan rakyat sebagai hakim. Pada 8 Januari, Ketua Pesuruhjaya SPRM Latifah Koya berkata pihaknya menerima rakaman audio itu daripada sumber yang tidak mendedahkan namanya. Sementara itu, Hadi berkata pendedahan rakaman audio tersebut tidak akan menjejaskan kempen pilihan raya kecil Kimanis. Katanya PRK banyak menumpukan kepada isu setempat dan tidak memberi kesan kepada pengundi.